Sedap ni, ya Allah. Macam mana dia boleh buat rendang sedap macam ni? Dia nama dia Sharifah. Instant, easy, delicious. First time ever, rendang dendeng daging. Ready to eat. No coloring, no preservative. Authentic recipe. Sedap sangat. Oh, dia suruh tutup dan panaskan. Aku tak tutup lagi, patutlah meletup-letup dalam microwave tadi. Sedap lah. Kalau nak pergi travel kan, nak pergi camping, bawa ni je. Sorry lah, Abiju bukan nak bangga kan. Tapi Abiju tak boleh move on dengan roti Abiju buat sendiri. Cuba korang daripada beli roti kat luar, dia cuba buat roti sendiri kat rumah. Habis Jo memang dah sibuk, tapi roti ni kalau buat boleh makan, esok pun boleh makan lagi ni. Sedap, memang sedap. Tengok YouTube ke Haji Jo? Yeah, Izzati Syamimi. Macam kenal je Izzati Syamimi ni, selalu tengok live. Jom. Kita bincang sikit lah. Pop. Pop. Tak selit lagi. Macam cuba sangat rasa ni. Mana you? Roti yang I buat memang ternyata sedap. Daging ni sedap gila. Seriously? I rasa antara daging ready to eat yang paling sedap pernah makan. Hmm. Jadi biasa lah. Tak sempat masuk ni lagi. Memang sedap ya? Sedap kan? Ni, Sharifah ni. Habis dia dah letak beg kuning. Tak yang. Bakal suhu berapa dan darjah berapa? Okey, kita bakal roti ni masuk 180 selama 30 minit. Lagi. Ha, kan dah cakap sedap. Tak, I nak naik lagi. Tu ada daging. Ui, tak nak, dia tak nak roti yang buat. I nak roti. Tak lagi, lebih kecil. Okey, okey. Sedap kan? Pok berdikari tu. Pok tak nak tidur. Tapi takut je sebab Pok tak nak tidur. Sekarang ni kita jalan juga sama-sama tu lah kan. Jadi berjaga tak malam? Hmm? Oh, dia berjaga. Malam dan jadi. Hey, Izzati Syamimi pernah. Wah, Fas ada lah. Tak kenal Izzati Syamimi ni. Apa tu ni? Dia macam orang kuat seseorang. Dia selalu tengok live kita. Haa. Sedap lah, serius lah. Nanti kalau lepas ni kalau ayam berapa satu ni? Berapa dia? Harga tu berapa dah? Bisa kalau, kalau lepas ni kalau pergi ride ke, pergi main jet ski ke, masuk hutan ke, bawa ni ke. Kalau tak panaskan pun boleh juga kan? Haa, itu boleh makan. Tu apa tu? Ini nasi berani gam. Dia baguslah Fizu, baguslah bini Fizu, walaupun kaya tak pakai barang kemas, dia tak pakai barang-barang jenama. Fizu kaya dengan budi bahasa. Kita orang tak adalah kaya. Kita orang rambutan baju je. Kan? Kita orang tak adalah kaya, kita orang ni biasa-biasa je. Eh, syukur alhamdulillah. Jangan ni meja kamera bergoyang. Okey, tak payah pun. Kita orang biasa-biasa je, syukur alhamdulillah. Yang ni rendang tersedap pernah makan lagi. Sedap yang rendang dendeng. Tapi ni roti yang tersedap pernah makan. Ya, daripada I pregnant sampai sekarang, I suka roti ni. Besar tau, kita orang satu family. Kalau saya dengan Fah berdua je, 2 hari baru habis ni. 2 hari kira kejap tu. Eh, tapi sebenarnya tak sampai 2 hari pun. Tapi berbaloi lah, kos nak buat ni tak sampai RM10. RM5 je rasanya. Tengoklah kalau kita pakai tepung yang mahal. Tapi kalau tepung yang biasa baru RM3, RM4 sekilo. Kita pakai setengah kilo je. Macam tu. Besar betul roti. Kalau aku sejam je. Sedap guys roti ni. Madam pun ada buat live ni. Nak tengok perkembangan semasa dia. Tak boleh menawar pun. Tapi segan lah, dia tak ajak lagi. Kita tak payah pergi lagi lah. Sebab saya pun berpantang. Maksudnya mak berpantang melawat mak berpantang. Bukannya pelik begitu. Sedap. Aduh, air diet sebenarnya. Sedap gila. Kita
tengok. Cicah roti ni apa? Cicah roti dengan rendang Sharifah ready to eat. Sedap. Habis dia letak kat beg kuning. Cuba kau letak beg kuning tu. Memang sedap ya. Sedap sangat. Rasa rempah dia tu strong. Yang kau makan nasi pun ni sedap kan? Nasi putih panas. Mana boleh makan dah? Boleh roti. Dah. Boleh dah. Ada orang pantau tak makan roti ke? Ha? Orang pantau tak makan roti ke? Boleh kan Yan? Boleh je. Tanya lah semua boleh. Yang yeast dalam bahasa Melayu apa yang ni? Yeast. Tak dalam bahasa Melayu. Kanji, bukan kanji apa yang? Macam kulat. Kulat. Ni kita makan nasi biryani gam pula. Oh dia yang sama. Oh dalam ni ada nasi, ada nasi, ada nasi, ada ayam sekali. Serius ni satu ni ah. Dan dia ready to eat. Serius. Tak, dia pakai pun beras basmati tau. Anak suai sendiri boleh. Dahsyat teknologi dia. Teknologi bang. Yalah sebab dia buat ready to eat. Lepas tu dia boleh maintain rasa original, beras pun tak hancur. Cuba. Oh, sedap ni. Sedap lah. Kalau macam tu hari-hari lah ajak masak ni. Order ni je. Rasa dia betul-betul biryani gam Johor lah. Tak tahulah Johor ke apa. Sedap. Malaysian chicken biryani rice gam. Ready to eat. Tak pas dah berapa hari? Dah 40 hari. Kita tidur semalam kan? Kita tidur semalam kan? Semalam dah 40 hari kenapa cakap semalam? Tak. Ha? Macamnya kita kira dah. Kenapa you sibuk dengan nak kira? Ha? I okay je. Kak, berapa hari? 40 hari. Ya Allah, nak turun lagi berapa kerja ni? Sekarang ni, fast dah 54. 53.9. Daripada 62, dah turun 8. So lagi dalam 2 bulan nak turun lagi 5 kg. Nak 49 boleh yang? Boleh. Hi Fizzo, saya Wawa dari TikTok team. Nanti baca DM. Okey Wawan, saya baca. Cuma saya kat DM TikTok ni, kat mana baca DM TikTok? Apa nanti saya baca. Okey. Kita orang share TikTok, Fizzo dan Faz. Tak apa Wawa. Ataupun awak contact je manager saya. Nombor ada dekat IG. Nama dekat kamera ungu. Kamera ungu. Kita memang dah ajar anak beli kari. Dia boleh tidurkan sendiri. Tak sabar nak boleh makan sendiri pula. Alright, thanks. Baby sudah. Manja. Dan Ida sekarang ni, ya Allah. Dah manja sangat dah. Tak tahulah, mungkin tu simptom-simptom baby sulung yang dah dapat baby. Dia manja dia lain macam. Lagi-lagi dengan daddy dia. Daddy nak sleep dengan Umaira ke kali dah? Pilih seorang je daddy. Ataupun Umi. Dah tiga. Jadi dia sebagai seorang ayah ni kita kena buat keputusan yang realistik. Pilih seorang je. Umi dah dewasa. Okey. Okey, tak perlu dia tidur sendiri. Oh, dah dewasa belum? Umaira dia kecil lagi. Okey. Dia lebih memerlukan Umi untuk menyusu dan sebagainya. Pop dia perlukan dapatan. Nampak bila kasih. Dia perlu dapatan daddy. Daddy kan, setiap kali balik rumah, tahu tak nombor satu siapa dia cari dulu? Cuba teka. Siapa teka betul, ada hadiah. Daddy cari siapa dulu? Antara tiga tu. Cari Umi. Tak, Umi ke Pop? Okay. Kita Pop. Dia cari Pop. Yes. Nasi berani pop. Ni. Cari baby Pop. Kalida Pop. Yes. Cari baby first? No. Yes, betul. Cari baby first. Baby yang bongsu. Tak ada lah sebab jadi kadang-kadang lupa je. Eh ada anak lagi. Pop number one. Umi sekarang ni paling last. Bau dia best. Bau Pop best. Best sangat bau dia. Dia bau mums. Mulut dia ya Allah sedapnya. Campur pula dengan mums cream tu kan. Pop siapa? So sekarang ni Umi takpelah, Umi mengalah lah. Pop lebih memerlukan daddy. And Umaira lebih memerlukan Umi. So sekarang ni seorang satu bawah ketiak. Makin gap Umi dengan daddy dekat katil tu makin besar. Daddy, Pop, Umaira, Umi. Kalau ada Mariam, Mariam pula. Daddy tidur hujung katil je, Umi hujung sana. Makin lama makin gap, makin gap. Lepas tu daddy sedar malam-malam, ada Umi kat sebelah. Guys, okay.
Nasi ni Abang Jo dah makan tadi half. Maksudnya satu portion ni 100 gram. 250 gram. 1 kilo. Satu portion makan senang. Kalau nak pergi travel, malas nak masak, bawa ni je, sedap. Ada ayam sekali, nasi biryani dia pakai beras basmati, memang sedap. Tapi Abang Jo lebih suka ni. Ha, sebab Abang Jo memang hantu daging. Abang Jo lebih suka daging. So, nasi ni kita sambung makan kejap lagi. Tapi Allah, I tak boleh move on dengan roti I. Kenapa bagi resipi tu yang? Yelah, dia ajak I buat. Guys, roti ni sedap juga guys. Nak tengok Mariam? Mariam dapat nama mami dia. Alah, ada bagi baby ke? Kita ada baby ke? I ambil jap. Ya Allah, Pok buka pagar ya, nasib baik. Pok dah buka pagar? Ya, ilah ilah, balik. Dia dah pandai. Keluar, kita orang pasang pagar dia tu tau depan ni. Depan ni. Depan TV. Pak. Omar dah tidur kan? Omar dah sleep. Budak dah tuan. Budak dah sleep. Yang jangan orang okay. Okay. So apa-apa semua dia makan. Lepas tu bila dah siap makan, tak boleh berhenti. Tak boleh berhenti. Tengok reaction dia. Muka angry bird. Cuba teka dia muka siapa. Teka je tak apa. Salah tak ada orang marah. Cuma sikit yang ada. Cuba teka muka siapa. Kalau salah tak ada orang marah. Seriously. Tak ada siapa marah. Fizo. Yes. Muka tepat sekali. Saya tak nampak sangat. Komen. Macam muka umi dia. Muka Bejo lah. Muka mak dia. Alhamdulillah. Kita mana ada muka you? Awak tadi awak dah makan banyak. Cuba teka Umairah muka siapa. Petang awak makan. Teka je. Malam awak makan. Nikmat. Nak sleep awak makan. Ah, Nekma dia. So Nekma buka live. Nekma, kami orang tengah live. Memuak langgar ke tepok, masuk dalam live TikTok mereka. Mak. Mak buka tak live TikTok, Mak? Mereka pergi TikTok live. Okay. Kalidah muka Fizo. Kalau setakat seorang dua cakap tu. Ya, semua cakap tu. Muka daripada tadi. Muka Mami Faz. Ha, see? Awak makan banyak tu tak? Cuba teka. Teka malam-malam siapa berjaga? Teka je, teka. Teka je. Teka. Ha, dia dah pandai clap hand. Clap hand, Sai? Hari tu ada satu tragedi. Masih baik Abang Jo berlari dengan pantas sepantas kilat. Ada tragedi, kakak korek mata adik. Umairah tidur dalam katil, katil tu rendah. Dia pergi merangkap pergi kat katil tu. Dia korek-korek mata. You tengok kan yang? Nasib baik. Tepat gila tangan dia. Takut. Umur agak-agak umur berapa dia dah boleh tahu tu adik dia? Macam kecil lagi kita orang tak ada experience. Kalau umur Mariam tu umur 3-4 tahun tu dah tahu dah ada adik. Agak-agaknya bila dia tahu, tak tahu yang yang tu adik bukan toys. Yang tak nampak yang 2 tahun nanti dah okey dah. Seriously? Sebab sekarang ni dia macam culture shock. Dia ada adik. Dia still rasa dia bongsu. Dia ingat tu toys. Tu bukan toys kan, tu adik. Okay? Adik. Banyak dia makannya. Ai tak sabar nak tunggu Kalidah mari cakap ya. Umur berapa baby selalu boleh bercakap eh? Sekarang ni Kalidah dia boleh lah sebut sikit-sikit. Cuma tak berapa clear. Dia umur 2 tahun lebih nanti kot. 2 tahun lebih. Macam at least papa mama. Eh, 2 tahun lebih nanti panjang ke? 2 tahun. Kalau setahun setengah. Dia kan, dia boleh copy apa yang orang cakap. Macam Abel, dia boleh panggil Abel juga kan ya? Abel. 1 tahun setengah. Anak saya setahun dah pandai sebut. Jangan. Wow. Ni dah pandai clap hand. Is the animal dance clap hand, Sam? Clap hand. Sedap lah. Tu dah tak boleh berhenti macam mana. Ya. Kolesterol dah. Sedap. Beri dulu. Tak payah diet. Tak payah diet. Enggak. Guys, better korang tekan beg kuning ni sekarang sebelum Abang Jo tutup beg kuning. Dia punya rendang Sharifah ni sedap gila. Ni. Yang Abang Jo makan sekarang ni yang mana baru masuk live. Ini rendang ready to eat. Roti kita buat sendiri. Tadi awal-awal lah Abang Jo dah bagi resepi. Sedap gila rendang dia ni.
Potong lebih roti. Ni kat mana ni? Melaka ke Fas? Tak. Ni dah dekat rumah dah Fas. Dekat rumah dah dah seminggu dah. Hari tu berat gila rasa nak tinggalkan Melaka. Sebab best sangat. Tenang sangat. Malam-malam Umi tidur dengan ketepok dengan Nek Mak, Umaira. Text dia nursery. Nursery boleh keluar ambil baby. Dia akan ambil baby. So Umi berehat selama sebulan. Sekarang? Sekarang? Masa zaman Pop dulu, tak jarang hantar kat nursery. Fas akan tidur sekali dengan dia. Sebab kan dah ada anak dua, agak ni sikit lah challenging. Sekarang ni, tak apa. Ni nursery Umi juga ni. Nah, Pop. Pop. Haa, Fah dah habis pantang dah 40 hari. Dah habis ke ya? 40 hari. Habis cok kata 21 hari dah habis dah. Kenapa kadang nak yang buat macam tu ya? Aduh. Awak marah kat saya. Saya baby awak. Jangan marah lagi macam tu. Tak makan sebetulnya. Ni adiknya tek. Adiknya. Orang Sarawak mesti ada tek-tek belakang. Ha. Tak baik sebut. Betul lah. Dah tak baik sebut dah. You saya sebut. Tu, Dia tek. Hai. Tek tu banyak maksud ya? Ha. Memang. Ni nak maksud yang macam mana? Hai. Tak, orang Sarawak cakap mesti ada tek-tek belakang. Pasti kita sebut cakap kita tak baik. Dia sebut tak apa. Ha. Tek tu maksudnya just now. Ni adiknya tek. Ataupun tu. Mana adik dia tu? Tek. Ataupun tadi. Mana? Sebut je lah tu. Kenapa nak tek? Habis tu, you sungar-sungar. Tak payahlah cerita habis orang tu, lain. Kenapa kalau bungkus, bungkuh? Tak lah. Bungkuh. Tek. Ha, tek. Itu bungkuh itu lain. Bungkuh itu utama. Tek tu, itu. Okay. Ya. Tek tu, itu. Okay. Bungkuh. Kenapa bungkus jadi bungkuh? Tak. Tek tu, itu. Ha? Ha. Kalau itu, itu jadi apa? Kenapa smart jadi smart? Tak. Semak lah dengan kau ni. Tak. Tonton ajarnya. Mu semak doa. Jangan tanya. Okay. Hello. Tek. Itu. Itulah. Tek tu tu. Kalau tu tu jadi apa? Itu? Ha. Apa tu? Ha. Kalau tek, maksud dia tu. Kalau tu tu jadi apa? Aduh sakit. Aduh. Sumpah. Betul-betul tempat kena sendi. Aduh. TikTok, tolong ban suami saya TikTok. Tengok muka dia, tolong ban dia. Betul tak? Aduh sakit. Sumpah sakit gila. Aduh. Tak. Betul tak? Satu soalan yang betul. Tak jangan main tek lagi. Kami tengok sak dengar ada orang tek lagi. Ha, jangan sekarang dia masuk dah. Habis dah. Sak kita, sak kita masuk, sak kita. Sak kita. Sak kita masuk. Ha. Itu. Itu. Jadi apa? Ben. Bang. Lepas ni. Kenapa saya tak nampak yang Allah Rabun gila yang? You nampak tak kau punya? Saya tak boleh baca yang. Tolong dekat sikit yang. Sak kita masuk. Masuk Sarawak je support. Tak ada siapa nak support baju. Tek kuasa dua. Haa, tek kuasa dua betul. Tek dua kali. Pop, pop nak lagi pop. Aku memang kadang-kadang kan nak explain bahasa ke bahasa lain ni susah lah. Contohnya lah. Siapa boleh, siapa orang siapa orang Sabah kita? Ya, mesti gemar ya. Bagi. Gemuk. Makan banyak pula gemuk. Okay, siapa boleh explain faham Sabah Stok? Apa maksud tuija, tua ija? Tolong explain dengan beja lho. Mari, kami ada nemu orang Sabah. Mereka itu kisah kampung baru. Kami madah lah perkataan tuija. Nak beja nanya apa maksudnya? Macam dia nak madah ho? Macam nak madah ho? Kenapa, tak kenapa dah ho? Bunyi macam exhaust kereta. Macam exhaust turbo. Ho. Apa maksud ho tu? Tuija. Apa kata tuija? Gedik. Susah nak madah. Bukan jangan minta puji. Tuija tak macam. Tuija kerak tau orang eh. Lebih. Susah nak cakap. Gedik. Maksud nakal. Nanti banyak maksud lah. Habis tu banyak maksud. Saya tak faham. Gedik tu boleh juga. Gedik bercampur dengan matang. Macam terkinja-kinja. Gelenyak. Minta puji. Minta puji lah dia. Tak lagi, wang semandin. Tak dapat madah sih. Wang semandin apa? Tolong explain. Apa kerti wang semandin? Wang semandin tu apa? Macam nama orang. Orang semandin.
macam macam nama orang Jawa je. Susah nak madah eh. Macam kita nak nyindir orang nak. Kita madah orang orang Semandin. Macam dia. Di Semandin ya. Bunyi kan. Anak dia makan roti. Sidak Semandin. Oh, kenapa makan banyak? Kenapa awak makan banyak? Apa lagi? Oh. Oh. Coba coba kita on komen perkataan Sarawak yang kita susah nak explain. Seriously susah nak explain. Cerita tak maksud diam tu apa dalam bahasa Sarawak? Apa? Kita diam sini, awak tinggal mana? Dia dulu maksud. Diam. Diam tu boleh tinggal ataupun senyap. Diamlah, tu senyap, senyaplah. Oh. Kita diam sini tu maksudnya awak tinggal kat mana? Bahasa Kelantan diam tu, can you be silent? We all call it silent in bahasa Kelantan. Okay. We all call it silent. Saruk kami. Pop cute nya saruk tak sih sayang? Saruk tu apa? Saruk tu maksudnya confused. Bujang. Ha? Ha? Buat muka cute lah kat dia ni. Baba. Baba. Apa dia nak tanya? Hei, dia tahu dia pandai mana celebrate eh. Go ahead. Go ahead apa? Go ahead tu maksudnya go ahead. Oh ya, yeah. Dalam bahasa Sarawak, kalau nak kata carry on, kita panggil go ahead. Go ahead. Latin pada juga, go ahead, go stare. Go stare. Go ahead, go stare. Go ahead tu go ahead ke depan, go stare ke belakang. Seriously? Go ahead. Tahu tak? Sama. Ya. Salah mama Fas nak KL kan? Kalau Fustan dengar dia bercakap dengan Abang Jo, ya Allah. Kelakar gila. Dia punya bahasa-bahasa baku. Dia tanya Fizo ke kamu dah makan? Ya. Mama tanya you. Kamu tak nak makan Fizo? Apa lagi bahasa-bahasa yang mama selalu kerap gunakan? My dad pernah tersasul. Papa jadi papa. Mama jadi mama. Yang dia cakap KL tu. Papa, papa pandai main gitar. Papa. Yo tapi papa Fas main gitar talent gila. Nanti boleh buat live dia main gitar. Best gila lepak dengan papa Fas. Abang dia ada gitar, tapi dia tak pandai main gitar. Papa Fas main gitar talent gila. Abang Jo pernah nyanyi. Haa, Abang Jo pernah nyanyi. Warna Angkedok ke apa yang? Umairah. Umairah. Macam kami jual lah ya. Bak-bak bunyi ketaknya. Oh, ditahan ya awak. Munah sawah kelakar memang macam Cina. Menang mana? Jadi bagi, yang apa dia buat? Tepuk tangan. Tepuk tangan. Cuba lagi. Tengok muka ni kan. Cuba buat lagi ya. Tepuk tangan ya. Dia dapat sih tepuk tangan. Warna warna kalas. Tahu sih kita apa kata renah kalas? Kita apa tak kalas? Renah kalas. Renah tu warna kan? Ya. Renah. Renah. Kalas tu pink. Kalas tu pink? Ya. Allah. No comment ya. Renah. Kalas. Warna kalas. Kejawat kau tak apa maksud kejawat? Yang kejawat yang? Kejawat ke apa? Maksudnya cute. Ya. Yeah. Kejawat. Comel. Renah radung? Renah radung tu tak tahu. Apa lagi renah-renah nak? Kita macam pelik-pelik sikit tau macam kalas. Apa lagi yeah. Apa semua Sarawak je masuk ni? Boleh je Sarawak tapi mana geng Abang Jo? Geng set kita. Kodok. Kodok. Set kita mana set kita? Set Abang Jo. Set apa Abang Jo? Kelakar gila lah. Ya Allah sedap. Mana kodok? Kodok kalah apa oh kodok? Saya tak nampak yang nak berapunya ya. Pas dah kena pakai spek tu. Set manilan je. Kan tak set manilan je. Ni tak baik yang. Orang geng-geng yang mandi bogel. Mana ada? Mandi lanjut. Tak, siap mandi lanjut ni maksudnya dulu masa kecil-kecil mandi hujan sama-sama.
Ah. Ah, ni lah betul ke tak? Cik mandi lan je. Mun masa tau geng main mandi pari. Dulu kan. Kalau jumpa kau lama, yo tok geng mandi pari takut dah luk tu. Dia buat check up dia dah. Oh. Eh jangan panik ya, jangan panik. Tadi dah dia buat-buat. Nah, pop. Banyak dah pop makan ni. Mansak. Ya aku manda. Nah kami geng Sarawak situ mansak kali dai. Kita makan apa? Udah-udah. Iya. Iya. Drama eh kali dah mandi bogel. Aduh ni bejut tak berani dah jumpuk. Kita sama van sekolah dulu. Kenapa jadi dolok? Dulu sudah lah. Kalau bahasa Kelantan apa dulu? Previously. Previously. Stop closing story sorry Kelantan. Set kata, dia kutuk set kita. Mana set kita? Jangan duduk dia set kita. Set kita, jangan duduk dia. Set kita bunyi suara sikit. Tak ada, Kelantan tak ada kat sini. Semua dah tidur dah. Orang Kelantan tidur awal. Orang Sarawak tidur lewat sebab dia buat kerja sampai malam. Kita orang produktif. Orang Kelantan dia tidur awal. Lepas tu dia bangun pula tahajud. Bukan lepak lah. Macam Umairah lah tahajud. Dia tahajud tak? Set kita jadi jangan tak, pecoh. Dia terkejut. Set kita jangan pecoh. Bagai boh. Cuba bagi lagi Ana tengok tepuk tangan. Banyak dia makannya. How? Guys, roti ni special gila. Tengok, dalam aku buat live ni tak sampai sejam pun dah separuh dah roti ni. Kita makan eh. How? Tapi borak-borak juga. Lipat dengan tipi. Tipi kena kadang. Tadi habis jom makan nasi berani gam. Ready to eat. Sekejap. Ingat makan durian tadi. Saya tahu tak semalam. Saya rasa masuk akal tak sayang? Api genting lah. Saya tak tahu dah kena tipu ke apa yang. Apa? Musang King, RM70. Kecil ni je. Durian kecil tu ke isi dia? Durian. Mana ada Musang King besar ni? Musang pun lebih besar daripada ni. Tak Musang King? Yalah. Durian. Yalah tahu. Sayang, saya rasa kena tipu ya. Tak, kalau besar rasa ni. Rasa tak sama. Tak, kalau besar ni, mana ada durian Musang King besar ni? Musang pun lagi besar daripada Musang King dah. Tak, durian musang ada tak yang besar macam tu? Selalunya besar semua. Ya, saya kena tipu yang. Lagi pun yang rasa dia lain gila. Ya, rasa tak rasa macam durian. Kan rasa macam durian. Tak rasa macam musang king. Musang king rasa macam mana? Rasa macam pahit-pahit sikit. Ya. After taste dia. Yang tu dia rasa manis. Ya. Beli kat ni? Beli kat genting. Dekat depan ni. Dekat depan rata laut tu. Saya tanya ni apa ni? Oh, ini musang king. Siap bagi air forgive air lagi. Banyak. Apa ni? Berapa ulas ada dalam tu? 6. Dia pun satu hal. Tapi dia punya pergi biji nipis. Pergi makan durian dekat genting memanglah kena sembeli. Seriously yang ni? Ya. Nangis ayah. Macam pergi makan mie kolok kat London. Kalau nak makan mie kolok sedap, mari kita pergi Rohan Pejo. Daging ni halal ke tak? Soalan kau ni. Daging ni halal ke tak eh? Kalau tak halal, tak ada lah beja nak makan. Tapi cok kita dia menjawab soalan ni. Nasib berani tu nak. Tak, dia ada cok sirim. Sorry, mesti sirim lah. Mesti. Sirim lah, dia ada sirim. Pun boleh. Ya kan dia kata confident tu penting ya. Tak nak menjawab tapi itu salah. Dia ada macam-macam lah cok sirim apa semua ada. InsyaAllah. Bukan sirim, mesti. Mesti. Okay. Ni ada halal semua. Ni pun ada halal. Halal lah. Takkanlah beja nak makan kalau tak halal. Beja dia tu. Rasa macam baby, Fizu sambut baru baby, tahu-tahu dah besar je. Mak dia pun dah besar dah ni. Nak lagi awak. Banyaknya awak makan. Budak ni kalau dia makan. Lagi violation. Budak ni kalau dia makan, dia tak boleh stop makan. Nak, kepala dia boleh liur ya? Mana ada. Dia main balon tadi. Pop. Ya, gagal lah. Oh, tak payah buat-buat garang lah. It's the animal dance. Let's all stand up. We dah hafal dah semua lagu. Coco Melon. It's the animal dance. Let's all stand up.
lama kita tak buat live sama-sama eh. Sampai lepas ni. Cukup-cukup lah. Dah. Tepuk tangan, clap hand. Puting. Budak besar ni best gila, tengah best gila main eh. Tengah layan gila. Peluk dia. Kalau Umi besar ni kan? Umi besar pun macam ni best. Pejal. Jangan bagi baby tu makan roti, nanti kembung perut pula dah. Makan roti kembung perut pula. Nak tanya satu soalan boleh? Apa dosa roti? Apa dosa roti? Iya ke baby makan roti jadi kembung perut? Cuba bagi ni sikit pendapat. Kenapa dah ramu perut sangat? Kenapa baby makan roti boleh kemung perut eh? Cuba bagi yang bagi statement kita orang terima lah. Tapi kenapa? Tengok boleh kan? Ada korang tanya komen, daging rasa tak rempah dia? Tak tahulah rasa ke tak, tapi aku makan seorang-seorang dah habis. Ni tak ada satu portion tadi tau. Dah tinggal banyak ni dah. Sebab ada yeast. Ada yeast. Ya, itu mungkin. Yeast kan menggemukkan roti. Yeast yang menggempakkan roti. Tapi dia kata roti ada bahan pengawet. Ni kita buat sendiri, kita tak letak bahan pengawet. Kan dia dah tepung. Oh, sebab yeast bagi kembung. Okey. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih. Ya. Dan kita terimalah. Tadi tanya, siapa tadi? Fiona tanya. I pun ada satu statement ni. Kita jawab soalan. Fiona tanya ni, ada rasa tak kempah dia? Dia kempah dia ada rasa, tapi dia tak strong sangat. Sebabkan tu sedap, kita makan ratah macam ni pun sedap. Lepas tu dia ada manis, nasi ni cukup rasa. Makan roti ni memang sedap, kalau makan nasi putih pun lagi sedap. Dari tadi aku makan non-stop je. Tak tempat boleh berapa orang makan. Kita ambil macam-macam assessment pula. Berapa? 240 gram. Kalau habis jual dengan Fas ni, 23 orang boleh lah makan. Tak, yang I ada satu statement. Dia orang kata kalau makan roti, takut kemung perut. Kalau baju dekat ngefas, aku pas kebun perut lah. Bahaya. Marah bahaya. Baby tidur kali. Apa tu? Last. Ada orang marah buat makan roti. Oh, dia buang putih je. Jadi nak makan roti last. Ini tak gigit kuat pun. Saya sini tak gigit kuat ya. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Kali dah banyak lah kali dah makan. Enggak lah sayang. Kali dah pun setahun. Semalam kan? Semalam. Semalam dah setahun dah. Sekejap je. Kita kahwin. Maksud 2 tahun lah? Tak ya. Dah syak je. Serius lah tak ambil 2 tahun. 1 Oktober 2021. Ni belum 21 Oktober 2023 lagi. Serius lah. Anak dah 2. Kahwin tak ambil 2 tahun lagi, anak dah 2. Macam ni buat. Tak serius lah. Tak. Kita baru kahwin setahun. Berapa bulan? 9 bulan. Ni bulan setahun 6 bulan. Sekejap. Ni bulan apa? Ni bulan 6. Bulan 6. Bulan 10? Lagi 5 bulan. 12 tolak. Mana nak? 7, 8, 9, 10. 4 bulan. 7, 8, 9, 10, 4 bulan. So maksudnya setahun 8 bulan lah kita kahwin. Hei. 9 bulan tambah 9 bulan? 18 bulan. Setahun 6 bulan I mengandung. So 2 bulan lah I tak pernah. Dia kira bila. Ya, I tak pernah, hanya masa lepas bersalin Khalidah je. Dulu kan, setahun. Kita kahwin setahun 8 bulan, anak dah 2. Hebat lagi. Syukur Alhamdulillah. Yelah, last. Jadi bagi last. Jangan nanti. Last dia takkan last. Cukup lah, Mila. Kadang-kadang ingat macam kita tahu baru berapa lama.
semasa bulan 10 ni, ialah kita kahwin 21, bulan 10, 21. Maksudnya bulan 10 ni baru 2 tahun. Tapi second year anniversary anak dah 2. Third year anniversary anak dah 3. Birthday I tahun ni ada 2 anak dah. Third year anniversary anak dah 3. Fourth year anniversary dah 4. Anak sebenarnya. Nanti. Okay, dia nak rehat dulu. Tambah lagi seorang abang je. InsyaAllah nak tambah lagi. Tapi bagi gap lah dulu. Siapa cakap tambah lagi seorang tu? Bagi gap dulu. 5 tahun yang? 15 tahun lah. 4 tahun. 15 tahun okey tak? Tak agak 15 tahun. Umur saya dah 65 lah. Eh? Mana ada? 55. Ya. Dua abang je. Boy pula. Ha. Kan? Next ni confirm baby. Confident je. Try sekali keluar. Kalau nak buat IUD, a bit pricey yang 100k. IUD. Bukan IUD. IVF. IVF. Terus ada rezeki kita cuba. Terus her. Rasa macam cepat je. Nekma ada kat sini ke Nekma? Nekma mana tu? Nekma tu? Tak nampak dah yang susah cakap, tak nampak the word. Dekat sangat. Tak nampak asyak kita. Tak nampak langsung. Oh, I rasa kena guna spek lah. You nampak tak tu ya? Nampak. Tak nampak langsung lah. Banyak ni kat baca komen dia orang ni. Kenapa ya? Dia orang kembar tahun je. Rabun ke Fas? Baby Umairah dah tidur ke? Ha, nenek datang. Apa tu? Cik Zailah Hussein. Tahun depan tu apa? Tahun depan. Oh macam tu eh? Tu kalau nak shortcut. Tahun depan. Ada yang lagi shortcut yang? Tahun depan. Tahun depan? Nak logat sangat. Tapi sial kalau dengar dia orang bercakap, memang tak faham. Popet. Aku boleh dapat kamek kita je. Tapi you bersyukur. Darah Sarawak akan bagi anak-anak you comel-comel. Kulit, gebu, bentuk muka, sharp. Feature orang Sarawak memang tak boleh lari. Semua comel-comel. Tapi orang Sarawak pilihan hati. Itu statement daripada orang Sarawak. Kamu dah terfikir tak kenapa dia memilih Bakar Kelantan? So, kita tak perlu jawab lah soalan-soalan tu, kan? Yeah. Sebab saya suka bahasa Kelantan. Yeah. Kenapa dia memilih Bakar daripada Kelantan? Tengok anak you ni yang, kan? Tengok muka dia yang dengan kacau. No. Nanti dia sedap. Tidak lah. Oh. Baju ni cute gila eh. Umi ada satu story nak cerita kat you guys. Umi pun tak tahu dia buat magic. Setiap kali Khadidah tidur, dia tidur kan? Khadidah macam tak pernah nak minum susu. Tak pernah haus. Hilang dah harga Khadidah. Tahu-tahu 12 jam tak menyusu. Tak isap susu. Agak-agak 12 jam. Umairah setiap 2-3 jam. Sebab baby in charge pop. Umi in charge Umairah. Khadidah, kalau dia tidur pukul 10 pagi the next day baru dia minum susu. Mana ada. Nekma mana Nekma? Sila komen. Mana ada. Dia tak tahu. Dia bangun tengah malam tu. Dia bagi double shot. Dia cek espresso, bagi double shot susu. Susu yang buat kat Kalida, dia kalau kita buat susu 5 ounce, letak 5 cup susu tu kan, I bagi 10 terus. I bagi double protein. Ada satu lagi tragedi. Sebab dia kenyang. Itu skill bapak tau. Tinggal Umairah kat rumah. Umi dengan Pok, dengan family semua jaga genting. Daripada tengah hari sampai pukul 6 petang, balik rumah. Umairah tiba-tiba tak nak tukar pampers. Tiba-tiba refuse nak kencing. Tak tukar pampers. Tak. Kita tukar pampers ni, kita lebih kepada apa relevan dia tukar pampers. Yeah. Kalau dia tak kencing. Tangan lelaki yang lusuk nyusu anak kakak nang menang. Kalau dia tak kencing, tak payah tukar. Bukannya tak syarat setiap 3 jam dia tukar. Umi kalau balik rumah, 3 jam dia tak kencing, tak payah tukar. Diaper baby banjir. Kembang macam roti ni tak? Memang sebiji. Tak, masa tu saya nak menyusu, susu tu tumpah mengalir sampai ke diapers. Bukannya dia kencing. Umi serik dah nak tinggal baby kat daddy, tak nak lah. Khadidah tak menyusu lah ni. Malam-malam kan. I berperasan.
berapa berat kitab kenek? Berat kami 54. Kitab kenek tu apa maksudnya? KNEK. Dia lucah-lucah je bahasa saya. Tadi tek ni KNK pula. Kenek tu maksudnya ni yang sekarang. Kenek. Okay, Kelantan panggil now. Not kenek-kenek semua tadi. Now. Mungkin tertidur kot sis. Ha, lawak lah pizza ni. Ayah baca komen. Dia turun baca tu ayah. Salam anak kami. Mun bapak jaga nang sik tukar pampers. Ha, tu aku faham. Ya nak benar. Sik tu tak kan? Ada tak siapa-siapa kat sini yang couple, kahwin ke masih bercinta Kelantan yang Sarawak? Cuba komen sikit. Orang ada masalah tak bercakap? Eh, tapi nasib baik juga. Fast pernah duduk kerja kat KL. Bejo pun duduk KL. Kalau tak. So, kita orang macam Bejo balik Kelantan, kacak Kelantan lah duduk KL. Kawan-kawan cakap KL lah tapi dengan family semua. So, kita macam ada dua slang, dua language lah. Sama juga Fast. Haa, yang ni? Ada tak yang jenis memang pekat Kelantan abadi dengan Sarawak abadi? Macam mana dia nak cakap? Of course, cakap bahasa Indonesia lah, bahasa KL kan? Tapi pelik juga tu, susah je lah. Nampak tak digest eh? Gocoh kadang-kadang sebab tak faham kecek ke apa. Ada juga bang, kadang-kadang gocoh. Tahu tak gocoh apa? Fat. Saru. Saru. Oh, berkelahi. Haa, berkelahi, gocoh. Yang baca komen ya? Sarawak Penang, apa ni juga tu. Tak faham, last kali tulis kat papan hitam. Dia kena tak faham. Last sekali dia kena tulis. Pandai cakap berkelahi. Lalu tu gaduh lah kan. Makin colek ke tu? Ni Abang Jum makin rendang. Kau tak apa maksud bertepas? Rendang ni daripada Sharifah. Abang Jum kat beg kuning tu kau tengok. Tekan je beg kuning tu. Rendang ready to eat. Sedap gila kan. Rendang daging. Abang Jum try. Sedap. Abang Jum share dengan korang kat beg kuning. Kita tolong support dia punya bisnes. Lepas ni Abang buang beg kuning tak jangan tanya dah nak beli kat mana. Korang dia je. Tepas. Tepas tu apa? Bertepas maksudnya bertumbuk. Oh, bertumbuk. Oh, tepas. Bertumbuk. Bertepas lah. Ha? Ya. Nah, dah pun lagi gelap. Ya, Pak, aku panggil bila-bila kali Emre dia ni, Ben. Biarlah tak payah buat lah. Ya, buat satu baru. Biar situ lah, Mak, kau naik dah sikit. Boleh? Okey, gigi rumah orang, total dia. Boleh tak? Tak apa kan ni? Memang makan tak suka tadi, Pak? Sedap lah makan dia ni. Sedap. Benda. Sedap ya? Sedap. Sedap. Sedap lah. Kalau bahasa Kelantan betulnya, dia senang, the taste is very nice. Bahasa betulnya. Hari Rabu ni foto poso sunga. Oh, ya. Poso. Poso sunga lah. Tidur lah kita kali dah. Mana asal ni? Tak perlu makan. Makan ni. Kita minggu goreng dengan apa minggu goreng kat Jona. Sedap. Sedap. Mana sahur balik? Sahur. Oh, jom berarti. Kena. Ustaz juga. Dekat ambil dah teman. Tak lah. Kena ni. Tak lah masak. Banyak makan roti ni. Tambak surat malah lah ni. Dia tak balik Kelantan kau. Gaya ni tak balik lah. Gaya ni tak balik lagi ke aja. Baby kecil lagi lepas ni kot. Nak ambil kerak. Sikit lah mana asam. Sikit lah. Serung sikit lah. Allah kenyang. Sedap lah. Kopi ni makin memang sedap. Cicah hari pun sedap. Tapi nak tak luar gitu pun nak tipa lepas. Aku tak boleh probe. Supaya roti dia jadi kerak. Eh, kena lah apa terjatuh. Ini dia naik berat dah. Start naik dah. Dia start naik dah. Banyak juga, 5-6 dah. Cicah gapa roti tu? Ilan ni habis je cicah dengan rendang ready to eat daripada Sharifah. Tekan beg kuning tu ada. Allah. Sedap lah. Sedap eh? Rendang sedap. Sekejap je bawa dia masuk eh. Bawa dia naik. Nampak naik tu. Kau nak letak dalam bilik dulu. Kemarin dah bertidur lah.
Mira tu masa malam ni dia tidur tu. Ya, tidur. Semalam pun dia tidur juga. Dia bangun macam tu je lah. Tak nyanyi-nyanyi. Aduh, macam tiba naik baby hutan-tan hujung ni. Okay lah, baby semua, dua-dua baby dah sleep dah. So, kenyang gila sambil layan maklan. Kau ni tak boleh buat lah sambil makan-makan. Gemuk. Dah lah malam, masa tu dapat makanan sedap macam ni pula kan. Ni mana? Kita ada WhatsApp boleh ni. Tak ada WhatsApp ni, tak kasih. Tak apa, tak ada betul. Tak ada tahu lah. Mata turun. Mabuk dan kafe siap. Kembara meals punya nasi goreng pun sedap juga. Ya. Yeah. Tiba-tiba naik. Lah. Rendang ni nyaman gila. Betul, nyaman gila. Pandai. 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 Ha, pasal Kelantan kan mak. Pandai. Ha, sungai. Semak. Pandai sungai. Pandai sungai. Ke sungai, sungai. Sungai. Kelantan semasa Sarawak. Lagi. Apa lagi mak pasal Kelantan mak yang pelik-pelik mak? Apa ya? Bungkuk. Ni makan kelupis. Bungkuk. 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 Nak kau kata bungkus. Lain lagi. Jambe kok kak? Jambe plastik. Ni supi. Supi pun boleh. Supi pun boleh. Apa panggil supi kan? Supi. Oh, sebab pun supi? Sebab plastik. Ni jambe kok kak sebab bunyi dia. Oh, tu kalau jenis orang beli kata jambu orang ni. Oh, jadi banyak cakap lah. Tapi macam mana supik? Supik. Macam dia ke apa roti, biskut tu panggil roti kan? Ah, biskut panggil roti. Mak kata orang utara pun panggil roti juga. Ya, roti, biskut. Apa orang Kedah ke apa dia kata dia panggil roti juga, biskut. Tapi kan yang pelik gula-gula coklat. Ah iyalah coklat tu coklat. Gula ni gula lah. Tak gula-gula. Gula-gula makan. Macam chewing gum. Yang pudina semua Mentos. Kelantan tak sebut gula-gula sebut coklat. Coklat. Coklat pun panggil coklat. Macam mana nak bezakan ni? Patutlah mak kata ai pernah tanya mak. Mak kata mak makan apa tu coklat? Ai terasa hampa bila mak bagi kat ai coklat rupanya gula-gula batuk. Kalau Thailand pula gula-gula kita ni buat air tu dia panggil saka. Saka? Saka dalam Sarawak saka. Saka tu yang bela saka tu hantu tu. Kalau Thailand bukan bahasa Thai, bahasa orang Melayu duduk di Thailand panggil saka. Tapi kalau panjangnya saka rotul maut. Kalau siang maksudnya makan gula banyak tu jadi maut. Namtan. Oh namtan. Kalau namta tu air mata. Namtan ni gula. Oh, siap bahasa juga siap lah. Dekat bahasa dia. Betul, pelih coklat tu gula-gula. Betul lah, sama lah. Sama? Coklat. Tapi bahasa Sarawak gula-gula tu gula batu. Tak gula batu lah kita panggil. Gula batu apa? Yang batu. Untuk masak. Tapi kita gula batu untuk yang candy tu. Pelik-pelik. Pelating. Tahu tak pelating kan? Pelating apa tau? Pelating. Straw. Betul ya? Straw yang minta. Oh, peleting. Peleting. Sky juice atau tak apa sky juice? Peleting. Sky juice ya? Sky juice memang kita orang kat Kelantan panggil sky juice pun. Sky juice tu? Air kosong. Kat Sarawak. Kelantan. Ya ke panggil sky juice? Kalau pergi mana-mana kedai you nak order sky juice sikit tu? Sky juice tu air kosong ais. Yalah. Sky juice. Itu macam modern gila lah. Sky juice. Belah-belah pendalaman pun dia tahu kalau, sky juice. Sky juice tahu. Kalau Thailand pula, kalau kita minum, makan, dia makan semua air minum pun dia panggil makan air, tak? Kenapa air lah? Air ni makan air. Makan air, tak panggil minum? Tak panggil minum. Makan air. Dia panggil air. Buah timur lah timur kai. Kita panggil timur Cina. Timur Cina. Timur kai. Dia gelak bila cakap bahasa Kelantan dia kutuk kau. Dulu gelak lah. Supik lah, tubik lah. Mantap tak. Semangka tu terbikai kan? Lagi teruk, semangka. Bahasa Indon pun semangka tu terbikai. Tapi dia tak kata tak apa? Tak kata. Dalam tu je barang kadang. Jom aku tak pergi duduk macam ni. Depan ni je boleh. Kacang sambal, tak aku tahu. Kacang sambal tu apa? Tak aku tahu. Johor panggil semangka juga eh. Yang flawless eh muka eh. Tapi muka segi empat eh.
Dan cuba tengok muka dekat-dekat eh. Tengok ya. Dekit apa dekit? Dekit tu mendaki. Ha? Mendaki. Oh. Dekit abejo. Perih. Perih tu apa? Macam gelaksakan lah. Terbahak-bahak. Balak. Ha? Jangan sebut balak. Balak apa? Tak baik tu. Apa balak? Tak boleh. Apa balak tak boleh? Kejerut. Kan tak gincu lah masalah apa yang? Apa? Bicu. Bicu. Balak tu bi eh. Oh, biasalah. Senek lah. Weekend nanti kita akan result visa best juga. Thank you. Thank you very much. Bicin. Masuk seorang. Bicin. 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 Orang Thailand pun panggil bicin. Kita panggil bicin. Ajinomoto. Orang Thailand pun macam. Bicin. Ajinomoto ya. Ajinomoto. Ajinomoto bicin. Bicin. Thailand pun panggil bicin. Macam mana boleh sama dengan Thailand lah. Macam mana boleh sama? Bicin. Bicin. Bicin yang. Garam bicin. Kita cukup rasa apa bicin lah. Ah sama mah bicin juga. Sana pun sama. Aku. Gambung tu apa gambung? Annoying. You lah gambung. Gambung. Ah, gambung dia lah. Dia sangat gambung. Gambung. Minta garuk abejo. Runtuh tu runtuh. Ngigo. Ngigo tu mengigau. Ngigo? Oh. Tuija. Tuija tu macam. Semalam lah. Bijak kera. Bijak kera. Teluk kat teluk lang sekoh guntur Allah guntur tu apa kilat kilat yang daripada hujan tu apa cloud tu bahasa Kelantan storm geruk aduh tak yalah geruk tu leh I dah lama tak cakap sebab bila I dengar dia ni kelakar tu tak somet somet apa aduh salah. Tak payahlah pukul. Gelak sudah. Hey, kami mau inak kita inang somet ya. Ha? Kami mau kita inang somet. Inang tu apa? Simpan. Saya cakap simpan. Bahasa Kelantan. Somet bodoh. Keep. Dan bodoh nak eh. Somet. Tu lah, kalau dia gelak habis sakit tu badan. Kau buat lawak aku yang sakit badan. Jangan tak? Somet. Mana? Bulu mansu. Bulu mansu tu apa? Bulu kening. Kesian kat Mansur. Bulu Mansur. Palak tu dah. Palak tu apa? Eh dah lah. Tu tak apa palak tu. Tak lah. Lutut. Palak tu. Kenapa? Palak tu. Eh. Kepala lutut lah. Nggak. Tak, dia tak panggil. Palak tu maksudnya the whole lutut. Palak tu. Palak lutut. Bujat. Tuyak. Tuyak tu. Teyak. Teyak tu. Ketiak. Teyak. Gigi rongga. Jungu. Dah tak apa jungu tu. Bibir. Aku kena pergi sekolah tadika lah kat sana. Jungu. Mansur. Sebahagian muka ni jungu. Mansur. Misai apa tadi? Misai somet. Somet. Kurang bahasa ikut mana ni? Boneng saya tak tahu. Lagi. Pengor tu maksudnya blur. Ha, pengor tu macam muka ni sekarang lah. Pengor. Tak pengor ni tak. Oh. Penjan. Penjan tu apa? Tingkap. Penjan. Kena nama orang Semenanjung ni penjan. Yang punya nama kau tingkap lupa nama penjan ni. Perempan. Perempan tau kan? Perempan ada kat sini. Perempan. Perempuan. Perempan untuk masak. Kuali. Oh, perempan eh? Ha. Pasal kalau sana pergi kalau pergi kedai nak beli perempuan ke kalau kuali pun yang faham ah. Faham. Macam pergi kedai lain. Perempuan tu macam perempuan pen PAN. Oh. Tu kat sini panggil apa pen? Kuali lepe. Luar bib. Spenda. Luar bib. Macam Habib jual dia punya dia. Luar bib eh. Kau siap ke luar bib teh ke sekolah. Luar bib eh. Ah, frying pan, perempuan. Tuyuk. Tuyuk apa? Yeah. Slow motion, slow, blur. Lambat kecap, tuyuk. Tak ada layang. Tetak tau tak apa tetak? Bukan tetak eh. Tak. Gelak. Oh, iya ke? Lihat. Itu biasa dia. Balang saya tak tahu. Rungak. Rungak tu rungak atau tak lagi rungak? Rungak, batik rungak.
Gambung? Gambung tu annoying. Celidak tu pengotor. Bulat tu tipu. Beliang. Kemait. Kemait tu apa? Kemait tu pengotor. Kemait. Oh, lepu terbabak. Oh, lemonade. Air lemonade. Air soda. Kita bagi air lemonade. Dia lemonade. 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 Buras. Hmm? Monyeng. Monyeng tu. Macam mulut kotor-kotor apa kata? Comot. Majuh tu makan. Makan laju-laju. Uras tu sampah. Uras. Aku dengar dajah. Kutip uras je lah. Kutip uras tu. Uras tu sampah kan? Ah, uras. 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 Cuma tak ada untuk putih uras lo. Putih uras lo. Ih, tak kena langsung. Putih uras lo. Putih uras lo. Putih. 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 Putih uras lo. Putih ah. Putih uras lo sebab I nak slang you tune. Putih uras lo. Ih, masih still bunyi bunyi putih tak leh. Putih uras lo. Lo tak apa? Ya, tak boleh lah. Tak boleh break. Bertapuk. Lobo. Bahasa Sarawak paling susah nak belajar. Sumpah cakap. Tak, tak. Kalau kat Sarawak kan? Aku dah nak dua, dah dua tau. Anak kalau, dah dua lah. Tapi yang, tak boleh cakap Sarawak lagi. Yang. Tak, tak. Kalau orang Sarawak, kalau orang bau ketiak kan, lalu lalang kan. Bau angin. Hangit tu bau ketiak. Kalau kat sini hangit dah berhangus kan? Hangit kalau masak. Kat sini bau angin. Kat Sarawak bau angin bau ketiak. Oh, tak boleh cakap bau ketiak hangit tak ada dah. Bau hangit dah. Bau angin. Macam kau nak bau angin. Macam macam selalu bau lah. Macam saya selalu bau lah. Tak lah. Macam saya selalu bau adik-beradik you. Yang, yang bawa jalan tu lah. Tu roti ke si spek? Mana lah? Menale. Lantur. Paloi. Kenapa paloi? Apa? Bodoh. Malay tu macam penat sangat. Kalau korang mengata aku pun aku tak faham tu tak. Umai. Bahasa Sarawak bahasa yang paling unik. Paling lain terus daripada perkataan asal bahasa Malaysia. Hei, embeng. Ha. Apa? Apa? Korang dengar tak apa dia cakap tadi? Ha. Bodoh lah. Kembang lagi nanti. Kemaik. Okeylah, okeylah. Makin kita nak end live, makin tinggi pula. Pangai. Okay, lah. Nantilah esok-esok kita buat live lagi. Pangai, ni dah pangai dah. Pangai tu apa? Bunyi macam pelik je. Main juruk. Okeylah, guys. Tak apa, tak okey. Tak okey apa? Tai gigi. Tai ogek. Tai ogek. Apa? Tai ogek. Tai ogek. Ah, ni mah bukan bulu kening ya, bulu mangsu. Bulu mangsu. Misai somet. Oh. Pelik. Pelik mah. Tai ogek. Tai ogek tu ubat gigi. Tai gigi. Tai gigi. Oh, tai ogek. Aduh. Pelik je. Okeylah guys, nanti kita sambung live lagi lah. Eh. So, sebelum kita end live. Ada apa ni mah? Dia jom kat back comment tu, korang boleh tekan jom support Sharifah yang dia punya ni juga produk Abe Jo. Abe Jo hanya benda yang Abe Jo beli sedap. Abe Jo sambil-sambil buat live, kita share dekat live ni so that kita boleh perkenalkan produk dia lah kepada siapa-siapa yang nak merasa. Boleh merasa tekan back kuning. Memang sedap, sedap gila guys. Dan Abe dah kemakan tadi. Dia ada dua tadi, dia ada rendang dendeng daging dengan nasi biryani gam. Nasi biryani gam ayam. Oh, ngantuk dah. Okay. Nang nyaman, nang sedap. Rasa nyaman. Rasa nyaman. Mangan julut. Tu tak tahu. Endah pedas ya? Endah, endah. Endah tu tak kan? Ha, kalau apa beza endah dengan si? Endah tu bahasa Iban. Oh, itulah. Nyem koro. Nyem koro apa kan? Nyaman sekali. Nyaman sekali. Sedap, sedap sangat. Nyam skoro. Nyam skoro. So kalau cakap dengan biasa tu memang cakap nyam skoro lah? Hmm. Ke bahasa budak-budak? Nyam skoro ni bahasa baru. Sarawak, sesuatu yang baru. Eh, tak tengok bola. Apa game bola malam ni? Siapa main? Cangkir. Cangkir tu gelas. Kita dah ngantuk sah. Hmm. Video lah. Okay. Bye lah guys. Thank you.